Tahu ni saya masuk 21 tahun. Tidak sabar menunaikan tanggungjawab saya. Malaysia nombor 9 pelancong paling ramai datang sini, bro. Saya mahu kekalkan. Macam-macam kebudayaan yang saya telah nikmati. Top 10 dunia, bro. Saya sudah boleh memilih. Saya pilih mengundi. Saya pilih mengundi. Saya pilih mengundi. Saya pilih mengundi. Saya pilih.